Burung apa ni, Dek? Tengok sikit. Burung merbuk. Luka dia. Apa sudah langgar tu? Dia masuk reban, langgar reban. Adik nak pegang? Nak pegang dia? Ayah nak lepaskan ni, ayah dah bubuh minyak. Sayang dia lembut-lembut. Ni burung apa, Iman? Burung merbuk. Dia takut, dia takut. Kesian dia langgar reban. Luka. Dah nak terbang. Dah balik Ayah lah. nak lepaskan. Ayah nak lepaskan ni. Bye bye. Bye bye burung. Bye-bye burung. Bismillahirrahmanirrahim. Takut dia.